अंकल बागी सामा इट्टो नेने टू अंडली अंकल बागी सामा इट्टो नेने टू अंडली नेने टू अंकल नेने टू अंडली डिग्री मस अंकल नेने टू अंडली मस आ अंडा अंडा बच्चों पुण्य मस आ अंडा अंडा बच्चों पुण्य मस अंकल तगा कुछ itu nenek tua sangat baik tau. Ya cakap saya punya ABCD sangat sedap. Tunjukkan nenek jalan. Terima kasih, Ajo. Tunjukkan nenek jalan. Jauh lagi ke? Jauh lagi ke? Tak jauh lagi, Nek. Tak ada pantu je. Tak jauh lagi, Nek. Tak ada pantu je. Itu Ice, lho. Itu Ice, lho. Nenek tu datang ke Ice. Tak takut pun dengan nenek tu. Mesti nenek tu dengan Ica. Kenapa Ica tak takut pun dengan nenek tu? Huh? Ha-ha ya? Betul-betul-betul. Huh? Ha-ha ya? Betul-betul-betul. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Selalunya baik. Kenapa Cik takut dengan Nenek Kebayan? Nenek Kebayan selalunya baik. Dia suka budak-budak. Dia suka bagi makan, suka bercerita. Dia suka budak-budak. Dia suka bagi makan, suka bercerita. Tapi Zul cakap Nenek Kebayan suka makan budak. Tapi Zul cakap Nenek Kebayan suka makan budak. Zul, aku cakap main-main je. Takkan kau percaya kot. Takkan kau percaya kot. Zul, apa-apa saja kau bilang sama mereka. Zul, apa-apa saja kau bilang sama mereka. Anak berdua ni kembar ya. Anak berdua ni kembar ya. Hah? Oh, saya Upin. Ini saya Upin. Hah? Saya Upin. Ini saya Upin. Betul-betul-betul. Hewan yang meminit je. Betul-betul-betul. Hewan yang meminit je. Oh, begitu. Oh, begitu. Zul. Zul.
ada nenek kebayang? Kan apa dah kata? Mana ada nenek kebayang? Aduh, Pak. Nenek tu jalan macam ni. Dia kata, nak budak, nak makan. Mainan perempuan. Tak nak main jadi nenek. Mainan perempuan. Tak mahu papa. Kamu tak penting. Tak mahu papa. Kamu tak penting. Saya mesti mau main. Saya suka itu lagu. Nenek, nenek, si bongkok tiga. Saya mesti mau main. Saya suka itu lagu. Nenek, nenek, si bongkok tiga. Oi, oh ni. Aku tahu cerita ni. Nenek kepala, nenek kebayang ni rambutnya putih. Calon bongkok-bongkok. Dia pakai tongkat kayu. Oh, aku tahu cerita ni. Nenek kebayang ni rambutnya putih. Calon bongkok-bongkok. Dia pakai tongkat kayu. Tapi yang paling menakutkan, dia suka makan budak-budak macam tu. Tapi yang paling menakutkan, dia suka makan budak-budak macam tu. Lebih-lebih lagi macam Mesan. Lebih-lebih lagi macam Mesan. Habis aku tak. Yelah tu. Aku tak nak main dah lah. Kan aku dah kata tak payah main. Yelah tu. Aku tak nak main dah lah. Kan aku dah kata tak payah main. Eh, tak apa-apa kok. Itu kan cerita aja. Mana ada nenek suka makan budak? Semua nenek sayang budak. Itu cerita dongeng je. Semua nenek sayang budak. Itu cerita dongeng je. Opa kata, nenek kebayang mana ada? Opa kata, nenek kebayang mana ada? Nenek nak cari budak. Nak makan.